Kyoto merupakan satu cerita mitos daripada etnik Minang. Jadi tidak familiar kepada kebanyakan orang-orang Malaysia. Jadi untuk mendapatkan bahan, nak mendapatkan tunjuk ajar, saya sendiri pun terpaksa memanggil bantuan daripada pakar Dr. Indra Utama daripada Padang, seorang lecturer, untuk membantu produksi. Bila buat muzik untuk ni, sebenarnya nak memahami cerita tu. Sebab bila faham cerita tu, then baru kita boleh buat yang gubahan yang sesuai untuk cerita tu. Nak cari kesesuaian bahasa sebab struktur ayat dia sangat Indo. Sebelum start persembahan ni lagi masa rehearsal, sebelum start rehearsal tu memang kaki saya sakit. Satu cabaran juga bagi saya sebenarnya nak meneruskan lagi. Persembahan pun belum start lagi kan. Sekarang masih latihan tapi kaki dah problem bengkak. Silat Minang ni dia banyak main bawah sebab inilah satunya nanti yang kita nak nampakkan Imbang Jaya lawan dengan Inomato kan. So di situlah rentak silatnya lebih kepada Minang lah.